Podcast ini dirakam semasa Perintah Kawalan Pergerakan Berkuat Kuasa. Anda sedang mendengar Shockcast Original. Shock. Bertemu kita lagi di sini, Hikmah. Tempat untuk kita saling berpesan-pesan dan meninggalkan kisah yang baik-baik sebagai teladan. Pendengar yang kami muliakan, sebelum pintu taubat ditutup, sebelum malaikat menjemput dan sebelum Ramadan hilang tak dapat dipaut, marilah kita terus membersihkan jiwa dan mengumpul pahala. Sudi-sudikan mendengar cerita perjuangan kali ini, kisah Nabi Musa membelah laut. Nabi Musa alaihissalam merupakan rasul dan nabi pilihan Allah Subhanahu wa taala yang diutus untuk berhadapan dengan kaum Firaun. Ya, pada saat itu kejahatan dan kezaliman Firaun semakin menjadi-jadi. Para pengikut Nabi Musa alaihissalam diseksa agar menjadi sesat dan mengikuti kembali perintah Firaun. Namun, dalam masa yang sama, isteri Firaun yang dahulunya merupakan ibu angkat kepada Nabi Musa alaihissalam turut mengikuti ajaran Nabi Musa. Hal ini menjadikan Raja Firaun amat murka. Sebaik sahaja mengetahui isterinya telah berpaling kepada agama lain, Firaun menyeksa isterinya itu sehingga meninggal dunia. Nabi Musa alaihissalam amat terkesan dengan peristiwa itu. Lantas berdoa agar Allah Subhanahu wa taala mengirimkan azab kepada Firaun dan para pengikutnya. Ternyata doa Nabi Musa alaihissalam termakbul. Negeri Mesir dilanda kemarau panjang yang amat menggelisahkan. Tanaman gandum milik kerajaan Firaun musnah dan punah. Pohon-pohon yang dahulunya subur rimbun menghijau kini berubah menjadi tunggul kayu dan ranting-ranting kaku. Haiwan-haiwan ternakan mati bergelimpangan kerana kehausan. Wabak penyakit melanda di setiap ceruk Mesir. Tidak tahan menghadapi ujian kemarau itu, maka akhirnya para utusan Firaun mendatangi Nabi Musa alaihissalam dengan satu permintaan. Ya, Nabi Musa alaihissalam diminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar mencabut azab itu. Nabi Musa alaihissalam bersetuju sekiranya Firaun berjanji membiarkan kaum Bani Israel pergi dari Mesir bersama-sama Nabi Musa alaihissalam. Namun, setelah azab itu berhenti dan keadaan kembali normal, Firaun mungkir janji. Para pengikut Nabi Musa alaihissalam terus diseksa. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu agar Nabi Musa alaihissalam mengajak kaumnya meninggalkan bumi Mesir. Pada malam yang pekat, mereka memulakan perjalanan rahsia itu. Namun, rahsia terbocor. Pergerakan mereka tetap dihidu Firaun. Dengan gerombolan bala tenteranya yang beribu-ribu, Firaun mengejar Nabi Musa alaihissalam. Keadaan semakin genting apabila rombongan Nabi Musa alaihissalam terhenti di tepi Laut Merah. Laluan mereka terhalang. Firaun semakin mendekat, mahu membunuh. Pengikut Nabi Musa alaihissalam bertanya dengan perasaan bimbang dan geruh. Apa yang harus kita lakukan? Sedangkan di hadapan kita ini dihadang oleh lautan dengan ombak besar. Jangan takut, Allah Subhanahu wa taala bersama kita, kata Nabi Musa alaihissalam sekonyong-konyong memukulkan tongkatnya ke laut. Tahukah kalian apa yang terjadi tatkala tongkat Nabi Musa alaihissalam dihentakkan ke laut? Dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala, Laut Merah yang luas terbentang sejauh saujana mata memandang terbelah dua, lantas memberikan jalan kepada Nabi Musa alaihissalam beserta kaumnya. Maka tanpa berlengah, para pengikut Nabi Musa alaihissalam segera berjalan merentasi laut yang sedang terbelah dua itu. Setelah angkatan Nabi Musa alaihissalam dan pengikutnya selamat sampai di daratan seberang, Firaun muncul di belakang mereka. Dengan perasaan marah meluap-luap, Firaun mengejar mereka melalui jalan yang sama, yakni jalan yang terbentuk antara laut yang terbelah itu. Namun, dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, ketika Firaun dan para pengikutnya sampai di tengah-tengah, air laut yang terbelah itu tertutup kembali. Maka tenggelamlah, terbenamlah Firaun dan ribuan bala tenteranya itu. Binasa ditelan air laut yang berpusu-pusu, bergelora dan bergelombang. Begitulah berakhirnya episod kejar mengejar yang mencemaskan. Demikianlah kisah Nabi Musa alaihissalam yang membelah Laut Merah, sehingga Firaun, raja yang zalim, angkuh dan digeruni itu
tenggelam ke dasar laut dengan sekelip mata. Semoga kisah perjuangan Nabi Musa alaihi salam ini dapat kita ambil sebagai teladan, sekaligus mendidik hati dan memperkukuh iman kita agar percaya dan meyakini kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala tiada batasan. Ya, dengan kun fayakun, hari ini kita sihat berpuasa di samping keluarga. Namun siapa tahu, ajal kita barangkali sampai esok atau lusa. Ayuh semua, teruskan berhikmah. Bersama-samalah kita berdoa agar bencana COVID-19 ini telah benar-benar memberi pengajaran luar biasa untuk seluruh umat manusia di muka bumi ini.